Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Gizudin daripada Batu Pahat, Johor. Saya lama dah tunggu dan cari program PAS yang ada sesi Q&A dan boleh datang hari ini baru lupa. Saya nak minta izin moderator, saya nak tanya dua soalan yang tak ada kena-mengena sikit dengan tajuk. Satu untuk Tuan Guru, satu untuk Datuk Taki. Dan satu lagi soalan berkenaan dengan tajuk pada malam ini. Kita tengok dulu moderator bagi grill ataupun red light. Dan saya minta juga pada Uni Amal untuk benarkan saya habis dengan soalan lah. Takut kena tanya masyarakat. Baik, soalan pertama untuk Tuan Guru, saya minta maaf kalau soalan ini mungkin ofensif. Saya tak tuduh, saya cuma nak tahu tentang dakwaan sesetengah pihak, betul atau tidak, tentang mereka kata Tuan Guru pernah berjanji pada DP dan keadilan nak bawa jurusul RU355 ini ke atas meja Majlis Presiden Pakatan Rakyat untuk diteliti. Tapi akhirnya Tuan Guru tak bawa ke meja Majlis Presiden, tapi terus bawa ke meja Speaker Dewan Rakyat. Itu soalan mungkin tak ada kena-mengena lah, tapi lama dah saya nak tahu. Ya, terima kasih soalan yang dikemukakan itu. Yang pertama tentang RU355. 355 ini adalah sebahagian undang-undang jenayah syariah. Soalan tentang kita janji nak bentang kepada rakan-rakan dalam Pakatan Rakyat. Sebenarnya kita sudah bentang lebih dulu daripada ada Pakatan Rakyat kepada mereka ini. Apabila timbulnya isu pelaksanaan syariah, kita menyedari bahawa bila kita menang di Kelantan, kuasa kita terhad. Tak ada kuasa nak melaksanakan undang-undang jenayah itu. Tapi bila bekas Perdana Menteri, sekarang ini bekas menteri yang jadi ketua Perkara Harapan ini, mencabar Kelantan, mana dia undang-undang jenayah syariah. Kadang pusat bersedia untuk memberi kerjasama. Lalu parti telah membentuk satu jatuh kuasa, saya diamanah jadi pengerusi dia, adakan kuasa itu untuk menggubal undang-undang jenayah syariah. Kita libatkan kalangan pakar-pakar undang-undang Islam dan syariah, dan undang-undang sipil. Antara ialah Profesor Ahmad Ibrahim, Tuan Saleh Habar, Profesor Tuan Saidun, Mahmud Saidun, Datuk Halim almarhum yang bekas LA Kelantan, dan lain-lain lagi. Dan kita gubal undang-undang itu, setelah digubal kita seminarkan, kita jemput pemimpin-pemimpin parti politik, NGO-NGO yang Islam dan bukan Islam. Kalau tak dedah pada orang itu, satu pembohongan. Semua kita jemput datang, DAP datang masa itu. Pemimpin DAP datang, NGO bukan Islam, bagi agama datang, dan kita kemuka undang-undang jenayah syariah, iaitulah kisah hudud dan ta'zir. Setelah berlaku saat jawab, kita memberi penjelasan bahawa undang-undang Islam adalah undang-undang yang mendidik, bukan untuk menghukum. Lebih banyak mendidik. Nak jatuh hukuman, payah. 20 tahun baru jumpa kerana syarat selalu ketat. Tetapi tak dibebaskan. Dia pergi pada ta'zir. Ta'zir tak cukup syarat hudud, pergi pada ta'zir. Ta'zir ini sudah menggerunkan. Bukan sekali dua, acak kita bincang dengan mereka, termasuklah kalangan antarabangsa yang datang dari luar negara, dari Amerika, dari England, dari Perancis, Afrika Selatan. Masih ingat lagi, mereka minta penjelasan. Dan kita jawab pada mereka, sebenarnya sudah dibincang mereka antarabangsa. Mereka tak boleh jawab. Islam adalah kuat, Islam adalah hujah, tak boleh dipatahkan. Ini kita nabi. Cumanya bila sampai peringkat kita luluskan di Kelantan, setelah kita seminarkan bentang pada umum, barulah dilulus di Dewan Negeri Kelantan tahun 1993. Sebaik saja diluluskan, dan menteri masa itu yang minta kita buat undang-undang hudud tu tulis surat pada almarhum Tok Guru Menteri Besar, mengatakan sekiranya Kelantan melaksanakan undang-undang ini, bukan yang pusat akan bertindak. Akan bertindak secara kaitan lebih. Dia sekat pula. Tak apalah. Kita tak tua laksana. Kita sedar kuasa kita. Kerana untuk melaksanakan syariat Islam sepenuhnya mestilah memenuhi kedaulatan sebuah negara. Kelantan tak ada syarat kedaulatan sebuah negara. Kita kena sedar. Kita laksanakan apa yang kita boleh buat saja. Kalau dia sebut tadi, banyak yang ditulis yang dilaksana, tak ada. Dilaksana pun ada. Antaranya ialah dalam masalah
masalah bersih rasuah dalam masalah membenarkan orang bukan Islam jual arak tak benar pada orang Islam. Ini orang bukan Islam sangat tertarik sehingga kita dapat ucapan terima kasih daripada isteri-isteri bukan Islam. Kesan dia begitu hebat. Bila sampai peringkat kita buat perkataan rakyat, peringkat cerita timbul Perang Undang-Undang 355. Ini adalah kesedaran daripada pihak pengamal undang-undang, Jabatan Pertuan Negara, Jabatan Kehakiman, yang memikirkan betapa kodan jenayah yang sangat mengancam, memerlukan kita perkenalkan undang-undang syariah sekadar kemampuan yang ada pada kita. Kita sedar bahawa nak laksanakan syariah sebenarnya memerlukan majoriti 2/3. Tetapi 355 sekadar memperkenalkan hukuman sebab takzir saja. Sebab ini cukup dengan simple majoriti. Meminda supaya beri kuasa pada negeri untuk melaksanakan undang-undang takzir sekadar itu saja. Ini bagi orang Islam, bukan bagi orang bukan Islam. Kita menerima soalan daripada DAP khusus, termasuklah kalangan pihak yang bukan Islam. Mereka minta penjelasan, kita beri penjelasan. Sekali dua acak kita penjelasan, beri penjelasan. Akhirnya responnya dia tak setuju. Tak setuju. Dan memang dari segi perlembagaan mengatakan bahawa undang-undang syariah bagi orang Islam tak kena pada orang bukan Islam. Ini ada dalam perlembagaan. Perlembagaan tak mengizinkan hukum orang bukan Islam. Itu jadi. Kita mendapat maklumat, mereka ceritanya daripada rakan-rakan yang masuk PAN, tak perlu sebut nama lah, mengatakan bahawa sebenarnya mereka bimbang. Sekiranya dilaksanakan 355 ini, mendedahkan syariah Islam ini dikenali oleh orang bukan Islam, pengaruhnya akan masuk kepada kalangan bukan Islam. Orang bukan Islam akan memilih syariah, akan berlaku begitu. Ini yang menakutkan mereka. Sebenarnya hindraf datang, timbul soalan, kita beri penjelasan kepada mereka. Dan mereka masa berjumpa dengan kita, tak timbul apa-apa masalah. Dan Persatuan Hokian, saya jemput kita datang, dia bersedia kalau PAH beri penjelasan. Kita sanggup beri ke pejabat dia. Bila beri ke pejabat dia, kita terang kepada dia, dia tak benar saya sisa jawab. Wartawan hadir pun tak benar saya sisa jawab. Sekadar beritahu saja. Itu ceritanya. Jadi kalau nak kata kita tak dedah harum, itu satu kesilapan yang sangat besar.